Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul 'alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Marilah kita sama-sama mengatur syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan lafaz alhamdulillahil alamin. Tuhan sekalian alam yang mentadbir, mengatur, mengurus dan menjalankan urusan alam ini sehingga kita adalah sebahagian daripada makhluknya yang ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala sendiri dengan kekuatan yang diberi untuk hadir ke dalam majlis kita hari ini. Tahniah kepada tuan dan puan yang dapat hadir walaupun di suasana di luar ya, banyak sangat perkara yang tidak selesa kita dengar dalam semasa ni. Kalau dulu 200 kes per hari, kita dah kena lockdown satu Malaysia. Hari ini dah 3 hari berturut-turut 860 ke atas. Jadi ini satu perkembangan yang serius lah. Walaupun itu kita dah jangka ni akan berlaku. Sebab bila orang mula merasa selesa, mereka meninggalkan kebiasaan-kebiasaan baru. Mereka balik kepada kebiasaan lama ya. Kebiasaan lama tu dah kena tinggal ya. Apalagi kalau kita diberi gelang, ada 5 gelang ya, gelang pink, gelang hitam, putih, hijau, merah. Jadi kita hati-hati. Selama kita belum ada gelang, jangan sampai kita digelangkan. Jadi untuk tu kita jagalah sesama kita. Maknanya kita patuhilah sedaya upaya kita. Walaupun solat itu disuruh untuk berjamaah secara merapatkan saf, tapi oleh kerana kes hari ini kita terpaksa menjarakkan solat. Apalagi urusan yang luar urusan yang luar itu memerlukan kita hati-hatilah ya. Pesanan ini sengaja saya buatkan supaya kita yang ada dalam kelas ni berhati-hati dan menjaga rantaian ini jangan sampai kena pada kita. Semoga dia jauh daripada kita ya. Alhamdulillah. Baik, untuk kelas hari ini macam biasalah kita buka Al-Quran. Kalau saya sebut surah Al-Anfal, maka orang boleh buka dalam masa 3 saat. Memang surah 8, cuma saya kata surah Al-Anfal buka Dah Firul besar berapa? Ha? 130. Yang tutup mulut jadi tak berapa jelas. 177 ya? Jadi kita tengok ayat kedua ini. Ayat yang kedua. Kalau nak dibagi tajuk kita adalah sifat orang beriman. A'udzu
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Kita teruskan sampai ayat keempat ni. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Jadi kita ada 3 ayat surah Al-Allahul Azim, ayat 2, 3 dan 4. Untuk ayat ini kita akan buat kajian hari ini. Semoga masing-masing dah bersedia sebab formatnya sama. Pertamanya kita baca, lepas tu kita terjemah. Terjemahan oleh kerana minggu lepas saya dah tunjukkan kaedah terjemahan harfiah. Jadi terjemahan untuk hari ini saya akan gunakan kaedah harfiah. Harfiah maknanya apa? Huruf demi huruf. Maknanya terjemahan huruf demi huruf. Ya. Sebabnya bahasa Arab ini perkataan dia boleh terdiri sendiri walaupun cuma satu huruf. Faham tak? Perkataannya berdiri sendiri walaupun satu huruf. Contohnya huruf fa. Fa tu dia sendiri maknanya maka. Bukan maka ni Melayu cakap maka, M-A-K, bukan M-A-R-K-E-R. Maka. Lepas itu contohnya huruf Qaf. Qaf itu kalau baris bawah dalam bahasa kita tak boleh terjemah dengan satu perkataan. Sebab Qi itu maknanya jagalah oleh engkau, walaupun satu huruf. Sebab tu kita belajar harfiah ni, kita belajar huruf demi huruf. Okey. Jadi kalau tak faham berhentikan saya tanya. Baik. Innama, sesungguhnya tiada lain hanya al-mu'minuna, orang-orang beriman itu, alladzina, orang-orang yang idza apabila zikirallah, disebut Allah, telah disebut Allah, wajilat, waw itu bukan waw dan waw, wajilat itu satu kalimat, telah pasti gemetar ia, qulubuhum, oleh jantung-jantung mereka, wa iza, dan apabila tuliyat, ia dibacakan, alaihim, atas mereka, ayatu, ayat-ayatnya, zadatuhum, dah pasti bertambah ia akan mereka, imanan, keimanan, wa ala, dan ke atas, rabbihim, Tuhan mereka, yatawakkalun, mereka bertawakal. Alladzina yuqimuna as-salah, orang yang mereka mendirikan solat, wa mimma razaqnahum, dan daripada apa yang telah kami rezekikan kepada mereka, yunfiqun, mereka belanjakan. Ulaika, mereka itu, humu, mereka itulah. Ini tuan-tuan puan tak payah salin apa-apa dulu, dengar ya. Kalau nak salin, saya buat speed tajuk ni reporter je boleh. Reporter kalau nak rekod boleh. Ulaika humul mu'minun, mereka itulah orang-orang beriman yang sebenar-benarnya. Lahum, bagi mereka, darajatun, darjat. Darjat mana ya? Darjah, ketinggian. Dan kita sini ada datuk, kan? Saya pun datuk juga, tapi datuk 4 cucu. Inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka,
wa maghfiratun dan keampunan, wa rizqun dan rezeki, karimun yang mulia. Kalau kita biasa mendengar, memahami ayat-ayat ni, dia berita gembira, berita sedap dengar, berita yang menyenangkan hati. Tapi kita belajar ni kenapa? Kita nak tahu orang beriman itu bagaimana. Orang beriman itu apakah atur caranya, apa yang Allah kendaki, ataupun ini kita panggil SOP, Standard Operational Procedure dari Allah. Untuk apa? Untuk mengenal pasti orang-orang beriman. Perkataan pertama disebut situ adalah innama, haddatul hasrain, dua kata pembatas, tidak sana tidak sini. Orang beriman itu itu makna dia. Tak ada yang lain, tak ada yang lain daripada yang digariskan oleh Allah SWT untuk makna innama. Sebab tu innama ini kita terjemah dengan sesungguhnya tiada lain hal. Walaupun ada buku-buku kitab kuning lama, dia akan terjemah bahawasanya, hanya senya, ada yang terjemah. Ini saya dengar daripada ustaz malam tadi lah, datang ke masjid pada kami. Baik, al-mu'minun, orang-orang beriman. Orang beriman ni maknanya orang yang diiktiraf imannya oleh Allah. Orang beriman. Jadi apa dia? Orang-orang beriman itu innamal mu'minun, dijelaskan. Satu, alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Orang-orang yang apabila disebut Allah, zikira boleh makna disebut, zikira boleh makna diingatkan, zikira juga boleh makna diberi ancaman. Ya, disebut Allah, diancam Allah, diperingatkan Allah. Wajilat, wajilat ni berdebar-debar, bergementar, menggigil. Bahasa kita orang Jawa, ada orang Jawa sini tak datang orang Baganda tu, ada orang Jawa, saya tak sebutlah kalimat dia. Kalau dia boleh. Jadi disebut situ gementar jantung mereka. Okey, kulubu kenapa diterjemah dengan jantung? Sebenarnya ini daripada perkataan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul, tuan-tuan pernah baca hadis 40 tak? Tulisan Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Hadis pertama, ala innal jasadi mudghah. Ya, ketahuilah di dalam jasad kita ini ada mudghah. Mudghah itu daging yang berdenyut. Idza salahat salaha jasadu kulluhu. Apabila dia baik, dia sehat, dia bagus, akan baiklah seluruh badan. Idza fasadat, bila dia rosak, fasada jasadu kulluhu, maka rosaklah seluruh badan. Ala, ketahuilah, wahiyal qalb, dia itu adalah qalb, jantung. Qalbu dengan qalb sama. Dia ada 3 istilah dalam Quran yang menunjukkan maknanya jantung. Pertama qulbun, jantung. Satu lagi fuadun, lagi satu fuadun, qulubun, lubbun. Qulubun, lubbun, albab, orang yang bercantum, berakal. Jadi ada pun bahasa kita menerjemah dengan hati. Hati segi fizikalnya dalam bahasa Arab dipanggil attihal. Juga berdasarkan kepada hadis Rasulullah SAW, Rasul kata uhillat lana maitatani wa damani, dihalalkan kepada kita 2 bangkai dan 2 darah. Darah asalnya haram. Innama harrama alaikumul maitata wa dama wa lahmal khinzir. Diharamkan kepada kita bangkai. Bangkai ni apa?
binatang yang tidak disembelih atau disembelih tak sebut nama Allah, atau tak sembelih langsung tidak halal mangkat kan, itu ini dia makan. Walaupun disembelih tapi tak sebut nama Allah, walaupun Pak Haji yang sembelih dia tak sebut nama Allah, tak boleh. Lagi kalau yang bukan Muslim sembelih, yang bukan ahli kitab kita boleh makan sembelih. Kalau dia baca bismillah, biasa ahli kitab kalau dia sembelih dia akan baca bismillah. Tapi kita kalau bukan Islam langsung tak boleh lah. Sanggup tak makan? Mesti tak sanggup. Tapi itulah hukum macam tu kan. Apa kata daripada hadis tu? Dihalalkan kepada kita 2 bangkai dan 2 darah. 2 bangkai itu adalah al-jarad. Jarad belalang. Wassamakun ikan. Belalang dan ikan kalau dia mati kita boleh makan. Ada orang sembelih ikan? Berapa kali pernah sembelih? Kalau ikan kena sembelih, kita tak boleh makan langsung kan, ikan geli je boleh kena sembelih sebab datang kalau kita hidup ikan lain semua mati dah. Jadi Allah dah halalkan 2 bangkai dan 2 darah. 2 darah, 2 darah yang halal itu adalah at-tihal wal kabid. At-tihal itulah hati, al-kabid itulah jantung. Jadi kabidun, fuadun, lubun, kulubun itu maknanya jantung. Kalau Nabi sendiri dah sebut membezakan duanya, maka ini berbezalah. Jadi ada pun bahasa kita yang selalu kata pendamkan di dalam hati. Sebenarnya yang memaham takut rasanya dari jantung. Perasaan takut, marah dari jantung. Kalau tunjuk sayang, jantung. Takut, marah, benci, semua dari jantung. Yang menerima maklumat disimpan di otak, tapi yang faham jantung. Itu sebenarnya. Baik. Jadi bila disebut Allah ni gemetar jantung mereka, ini adalah satu standard dari Allah SWT. Maknanya kalau disebut Allah, kita akan merasa gemetar dan takut. Itu orang beriman. Maknanya orang beriman ni dia banyak maklumat tentang Allah, sehingga bila disebut Allah, dia tahu kenapa takut. Kalau kita disebut Allah, kita masih tak peduli, maknanya iman belum masuk dalam dada kita. Itu ukuran dia. Sebab Allah kata, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman ini kalau disebut Allah, dia akan berdebar-debar dan takut. Maknanya dia akan kembali. Kalau dia ingatkan sebut Allah, istighfar, dia akan ikut. Adapun orang yang tak peduli arahan Allah, ancaman Allah, perintah dan larangan-larangannya, tak peduli, tak kisah pun apa kena mengena dengan dia tak peduli, itu iman tak ada dalam dia. Satu kan. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, dan apabila dibacakan ke atas mereka ayat-ayatnya, zadathum iman, bertambah kepada mereka keimanan. Tuan-tuan, puan-puan, kalau kita tak pernah dan mentadabbur ayat, contohnya saya baca pada tuan-tuan kan, tuan-tuan ingat tak siapa yang dah hafal ayat ini beritahu, wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati minhum la yastahlifannahum fil ard kama stahlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada 'alaihim wa la yubaddilannahum min ba'dihim amna la yushrikuna bi syai'a wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Pernah dengar? Kalau saya baca itu, tuan-tuan rasa apa perintah larangan dalamnya, ada tak? Itulah tandanya ayat Quran ini kita kena ada pengalaman belajar dengannya. Faham tak? Walaupun hari ini kita 3 ayat, tapi kita akan lalu belajar pengalaman, mengalami proses mentadabburnya. Dengan itu kita bila orang baca kan, imam juga baca kan, dia baca surah Al-Anfal, yas'alunaka 'anil anfal, kemudian baca ayat kedua, innamal mu'minun. Oh, ini yang kita baca siang tadi. Apa kita ingat?
dengan ingatan kita, kita kena lebih sensitif dengan ayat-ayat Allah, kena lebih banyak baca ayat Allah, kena ada banyak urusan dengan Allah. Faham tak? Tapi kalau kita tak pernah belajar, macam contoh ayat yang saya baca tadi, apa yang tuan-tuan tahu? Siapa tahu ayat itu di mana? Itu ayat Quran ni, bukan ayat-ayat apa-apa, ayat Quran. Saya ulang lagi sekali nak. Boleh tadi tak boleh tadi? Kan saya dah ajar dulu macam mana nak cari. Buka itu aplikasi tu, Quran tu, saya dekat dia punya search, type 1 atau 2, 3 kalimat yang ada dalam saya baca tadi. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati minhum. Type salah satu, dia akan keluar. Itu ada dalam surah 24, surah An-Nur, ayat, tak tengok, saya beritahu je. Surah An-Nur ayat 51 atau sekitar situlah, ya. Tujuannya apa? Inilah yang kita katakan tadi, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Orang beriman ini yang bila dibacakan ayat, dia bertambah iman. Kenapa? Pagi tadi dah diberitahu ayat ni macam ni, tiba-tiba imam solat maghrib baca, kita dengar, ayat ni. Jadi dia makin mengingatkan perintah Allah dan larangan yang ada dalamnya, menjadikan dia bertambah iman, bertambah dia yakin. Lepas tu dia rujuk. Tuan-tuan, puan-puan kan, 3 ayat ni kalau boleh hafalkan, kan? Macam ni kita nak buat lepas ni, kita nak buat terjemahan pula. Jadi kita jadikan dia tugasan kita. Sebabnya ayat ini, apabila dibacakan ayat-ayatnya bertambah iman ini, tak berlaku kalau kita tak pernah ada pengalaman belajar ayat itu. Tak pernah ada pengalaman disampaikan kepada kita perintah apa, larangannya apa, apa statementnya. Itulah perlunya kita mentadabbur Quran, membina pengalaman belajar dengannya. Sebab tu ada je majlis ilmu 5D. Datang, duduk, diam, dengar dan dakwah. Kita tak boleh ambil sambil lewa ayat-ayat Allah. Kalau kita ambil ayat Allah ni sambil lewa, Allah janjikan di akhirat, nanti yang akan hanya boleh tolong kita Allah. Tiba-tiba Allah tak mau tengok kita, apa rasanya? Bahkan dia taruh kita dalam keadaan buta. Ingat tak ayat tu? Itu kita ada pengalaman belajar. Siapa boleh bacakan? Surah mana, ayat mana? Ini kalau buat ujian boleh lepas. Surah 20, ingat ya? Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yawma tunsa. Ayat tu kena ingat. Maknanya apa? Ayat Quran ini kita tidak boleh tinggal dengan rasa tak ada keperluan dengannya, atau tinggal dengan rasa sombong. Ayat Quran ni apa dia? Aku banyak kerja lain nak buat. Itu sama statusnya. Ataupun kerana kebodohan, aku apa perlu baca Quran? Kerja aku buat laporan gini gitu ni lah, macam-macam lah. Apa kena dengan Quran? Itu orang yang nak pergi masjid dekat surau, baca lah. Dah kerja aku apa hal ni? Ini geng-geng masjid boleh lah. Betul, kita selalu orang kaitan Quran itu je kan. Dia tak ada kena-mengena dengan hidup. Allah kata pada hari itu, Allah tak wala yuzakihim, tak dibersihkan mereka, wala tak diberikan apa, pimpinan, tak diberi pertolongan, tak ada apa-apa, dia dibiarkan. Tuan-tuan, kalau kita dibiarkan 5 jam menunggu di pintu masuk, dibiarkan, apa rasanya? 5 jam. Sejam boleh tahan kan?
2 jam apa hal tadi, 3 jam ni dah letih dah, 4 jam, 5 jam. Lepas masuk jam ke-6 tadi, Allah balik kan. Kalau ada pilihan, kalau tak ada pilihan, tempatnya itu je. Itulah di akhirat ni. Bukannya 5 jam, 50,000 tahun. Seharinya 1,000 tahun. Bayangkan nak dapat 50,000 tahun. Wala yamutu fiha wala yahya, tidak hidup, tidak mati kat situ. Jadi jangan main-main. Itu cerita dari Allah, itu cerita dari Al-Quran, itu cerita benar, dan pasti kita akan lalui proses. Jadi sekarang ni kita diberi peringatan, kita diberikan peluang untuk mengingat dan belajar. Jangan jadikan peluang belajar dan mengingat ini hanya satu peluang yang kita anggap untuk geng surau masjid boleh lah. Aku ada projek ni habis PKP ni nak renovate belakang 200,000 dah keluar dah lulus kan, jalan ni sedang buat sikit-sikit kan. Kita rasa sibuk je. Ramai orang yang saya temui, mereka ada je projek. Ustaz nanti lah dulu, nanti saya rasa lapang, saya tak. Dia tak akan lapang dan tak akan datang. Begitulah ya. Jadi Allah kata SOP dari Allah, orang beriman ni bila disebut Allah gemetar, takut bukan tinggalkan Allah, tapi takut kepada Allah, lari kepadanya. Yang satu hadis ya, Nabi kata saya lupa, dia ada dalam kitab. Ya, itu lebih kurang makna dia la ya'ti 'ala an-nasi zamanun la yabqa min al-islam illa ismuhu wa la min al-Qur'an illa rasmuhu masajiduhum yawma idin 'amirah wa hiya min al-huda harabun fa in kana zalika zamanun fa 'alaykum bil harbi. Qalu ya Rasulullah wa ila aina al-makhraj ila Allah Ta'ala wa ila Rasulih wa ila kitab Nabi. Dia kata sesungguhnya akan sampai di satu zaman pada manusia tidak tinggal Islam melainkan tinggal nama. La yabqa min al-Islam illa ismu, dengan nama. Wala min al-Quran illa rasmuh, Quran pula tidak tinggal melainkan tinggal tulisannya. Orang hias ke atas pintu, dinding, cermin kereta. Ada pergi masjid 1000 selawat. Orang masjid tanya marah ni, pas saya tegur mereka. Sekarang kan tuan-tuan menghadap kemari, cuba saya tanya, ayat Quran atas pintu tu apa? Semua orang tak tahu, marah. Kat situ pun ada tu Quran ni, sebab dia jadi hiasan. Wala min al-Quran illa rasmu, tidak dengan Quran wala dengan tulisan. Masajiduhum yawma idin amirah, masjid-masjid terserkap indah, 1000 selawat, 1000 doa Wahia minal huda kharabun, masjid mulia tapi roboh, runtuh dari petunjuk. Datang masjid hilang slipper mahal, datang masjid motor hilang, datang masjid terlupa jam tangan kat tempat ambil wuduk, pergi balik dah tak ada.
Tanya tak ada siapa pun nampak. Kemudian tak ada pula jabatan al-luqatah, isiarkan ini jam siapa yang hilang, tak ada. Sebab orang ambil tu kan. Jadi itulah masjid kita hari ini. Fa in kana zalika zaman, Nabi kata kalaulah kamu berada di dalam zaman yang demikian, fa alaikum bil harami, maka wajiblah kamu segera lari. Sahabat tanya, ya Rasulullah, wa ila aina al-makhraj, kami nak lari ke mana? Ila Allah Ta'ala, larilah kepada Allah, wa ila nabi, wa ila kitabi, wa ila sunnatin nabi. Larilah kepada Allah, larilah kepada kitab, larilah kepada sunnah. Jadi lari itu maknanya dapatkan apa perintah dan apa. Jadi itu yang kita tadi, kita sibukkan diri kita belajar supaya kita alim, dengannya kita boleh mengajar. Di dalam tu kita kena dengar, di dalam tu kita kena cinta majlis tu, cinta orang-orang yang ada dalamnya, dan jangan jadi orang pelim. Jadi lari bersegera itu dapatkan apa yang Allah pesan untuk kita merasa sibuk dengannya. Jadi apa kita nak sibuk? Sibuklah dengan ilallah ta'ala, wa ila kitabi, wa ila sunnatun nabi. Kepada Allah ta'ala, kitabnya dan sunnah. Jadi Allah tu kita baca Quran, ada kitabnya Quran, dan ada sunnah Nabi. Macam mana Nabi melaksanakan perintah dan larangan Allah. Hadis-hadis ini menjadi urusan kita, menjadi urusan harian kita. Itu tadi maknanya ya. Selepas itu, wa ala rabbihim yatawakkalun, dan ke arah Tuhan mereka lah mereka bertawakal. Tawakal ni maknanya apa? Serahkan diri pada Allah setelah dia melaksanakan seluruh perintah dan tinggalkan seluruh larangan dengan apa yang dah ada padanya. Jadi ilmu tu kena sentiasa ditambah. Nabi kata tidak akan berkah umurku kalau sehari itu dia tidak mentadabbur Quran. Nabi sendiri mengatakan tidak ada keberkahan umurnya kalau dia tinggalkan sehari tanpa tadabbur Quran. Maknanya apa? Nabi itu sendiri sentiasa tadabbur Quran. Hari ini lebih baik dari semalam. Kalau semalam belum ingat, hari ini ingat. Malam belum hafal, hari ini hafal. Malam belum buka, hari ini buka. Malam belum baca, hari ini baca. Kalau dah baca kena ingat, kena hafal, kena jaga, kena ajar orang, meningkat. Itu diperintahkan kita untuk innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Barulah kita boleh bertawakal. Kalau dah belajar, terus belajar, jangan berhenti. Peluang belajar ini belum tentu Allah buka lagi lepas ni. Belum tentu Allah buka lagi lepas kita keluar kelas ni. Belum tentu. Macam-macam boleh jadi ya? Jadi itulah. Ayat seterusnya yang Allah jelaskan lagi, alladzina yuqimuna shalah. Seterusnya orang beriman itu ialah orang-orang yang mendirikan solat. Tuan-tuan kena ingat, solat didirikan, bukan dikerjakan. Tapi orang kita selalu memaham solat itu mengerjakan solat dulu. Tapi Quran tak pernah sebut ikmalus solat, kerjakanlah oleh kamu agar solat. Tak pernah. Tapi disuruh apa? Aqimu. Alladzina yuqimu, orang yang mendirikan, menegakkan. Kenapa digunakan perkataan aqimu, perkataan qiyam, bangun? Kerana daripada qiyam itu sendiri ada tanggungjawab untuk orang solat. Orang solat ni kaitan dia dengan hidup dia sangat besar.